Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Semasa 4 bersama saya, Sahih Samsudin. Pendapatan pekebun kecil akan meningkat dengan kenaikan harga getah sekerap yang mampu mencecah lebih RM3.50 sekilogram hujung tahun ini. Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi, Datuk Zuraida Kamarudin berkata, kenaikan itu berikutan permintaan tinggi di peringkat global susulan pembukaan semula ekonomi. Beliau merasmikan buku Pelan Anti Rasuah Lembaga Getah Malaysia Getah Anti Rasuah 2021-2025 di Institut Penyelidikan Getah Malaysia Sungai Buloh. Menurut Datuk Zuraida lagi, berikutan permintaan yang tinggi terhadap komoditi getah, Malaysia akan berusaha memperkasa produk komoditi itu. Peningkatan pengeluaran getah dapat melonjakkan ekspor produk getah, menjadikan harga getah lebih tinggi. Bagi meningkatkan pengeluaran, pihaknya sedang mengkaji cara terbaik menguruskan pekebun dan estet secara lebih berstruktur. Indeks sentimen perusahaan kecil sederhana PKS yang diterbitkan julung kali oleh SME Bank mencatat bacaan positif 53.8 mata. Indeks yang mengukur sentimen terhadap ekonomi dan persekitaran perniagaan itu menunjukkan PKS di negara ini kekal optimis, berdaya tahan dan berupaya menyesuaikan diri dengan prospek masa depan. 57.3% daripada responden menjangkakan persekitaran perniagaan akan bertambah baik dalam tempoh 6 hingga 12 bulan akan datang. Sementara itu, 2/3 daripada responden menyenaraikan kos menjalankan perniagaan sebagai faktor utama yang akan mempengaruhi prestasi perniagaan mereka. Bekas Mufti Johor Dato' Dr. Noh Gadot dilantik sebagai pengerusi jawatankuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Ugama Islam MKI yang baharu. Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM Dato' Hakimah Muhammad Yusof menerusi satu kenyataan memaklumkan pelantikan itu berkuat kuasa 30 Jun 2022. Watikah pelantikan disempurnakan Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah selaku pengerusi MKI. Dato' Dr. Noh Gadot menggantikan Dato' Wan Zahidi Wan Teh. Pengalaman dan kredibiliti beliau sebagai Mufti Johor serta penglibatan dalam institusi kefatwaan diyakini dapat mempertingkat lagi pengurusan dan penyelarasan hal ehwal kefatwaan negara. Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Almarhum Tuanku Munawir berkenan mencemaduli ke Majlis Syarahan Chancellor Tuanku Muhriz ke-5 di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM pagi tadi. Baginda tiba bersama Tuanku Ampuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Aisyah Rohani Tengku Besar Mahmud serta kedua-dua putera Tengku Ali Redaudin dan Tengku Zain Al-Abidin. Ketibaan disambut Pro-Chancellor UKM Tan Sri Tengku Puteri Intan Shafina Sultan Abdul Halim dan Naib Chancellor UKM Profesor Dato' Dr. Muhammad Ikhwan Toriman. Syarahan Chancellor Tuanku Muhriz kali kelima yang disampaikan bekas Presiden ke-6 Indonesia Profesor Dr. Susilo Bambang Yudhoyono bertajuk A Better World is Possible. Ia mengupas cabaran masyarakat dunia masa kini yang meliputi geopolitik, ekonomi dan iklim. Presiden Ukraine Volodymyr Zelensky dakwa Rusia mengancam loji tenaga nuklear negara itu dan menggesa agar sekatan baru dikenakan sebagai tindak balas terhadapnya. Dakwa Zelensky, Rusia terus menggunakan loji kuasa nuklear Zaporizhia sebagai pelindungan untuk serangan ke atas bandar berdekatan. Sebelum ini, Ukraine dan Rusia saling tuduh-menuduh menyalahkan satu sama lain mengenai serangan ke atas loji Zaporizhia yang menjana 1/4 jumlah tenaga elektrik Ukraine. Jika kemalangan berskala besar berlaku di loji jana kuasa nuklear berkenaan yang merupakan antara loji terbesar di Eropah, bencana lebih dahsyat daripada kemalangan nuklear Fukushima di Jepun boleh terjadi. Semasa 4 berakhir di sini, teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.